Transisi Tahun 1 2021 SK Binaung Keningau Sabah Fasa 3 Modul PDP Tema Mari Fikirkan. Hai murid-murid, hari ini kita akan mempelajari tentang RM iaitu Ringgit Malaysia. Jom murid-murid kita belajar tentang mata wang Malaysia. 5 sen. 5 sen. RM 5 sen. 10 sen. 10 sen. RM 10 sen. 20 sen. 20 sen. RM 20 sen. 50 sen. 50 sen. RM 50 sen. 1 ringgit. 1 ringgit. RM 1 ringgit. 5 ringgit. 5 ringgit. RM 5 ringgit. 10 ringgit. 10 ringgit. RM 10 ringgit. 20 ringgit. 20 ringgit. RM 20 ringgit. 50 ringgit. 50 ringgit. RM 50 ringgit. 100 ringgit. 100 ringgit. RM 100 ringgit. Sekian untuk pembelajaran hari ini, murid-murid. Jumpa lagi.